بسم الله الرحمن الرحيم. Alam tu dah. Mak ni cakap apa? Berakhir sudah pencarian cintaku. Jiwa ini tak lagi sepi, hati ini telah ada yang miliki. Izul Syafiq bin Arul Akhlar. Saya. Aku nikahkan dikau dengan Izzia Syazwani binti Mahfur dengan berwakil walikan bapanya kepadaku dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Aku terima nikah Izzia Syazwani binti Mahfur dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Jelas tuan-tuan ya? Jelas. Alhamdulillah. Barakallahu lakum wa jama' bainakum fi khair. Alhamdulillah. Nah, maka dengan ini tuan-tuan berakhir dah sudah. And promises how to be brave.
watching you stand alone. All of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Time stands still. Saya jumpa dia sebenarnya dekat Facebook. Dia add saya lah. Bah, nama kita lebih murah. Nama dia Izian Syazwani. Saya Izu Syafiq. First time jumpa dekat kedai Tom Yam, Salat Tinggi. Restoran Prima. Sama tu aja. Bah, dia masa tu dekat rumah saya. Kenal dia through a friend lah. I tengah stalk Facebook my friend. Lepas saya jumpa dia punya profile. Nama panjang dia Izu Syafiq. So macam sedap lah nama tu. Macam nama I kan. Izian Syazwani. So macam I add dia. Tapi dia bagi phone number dekat I. So technically dia yang tackle I lah. Myself, kadang-kadang boleh jadi weird. Orangnya tengoklah tinggi, memang suka sukan. Unpredictable, sometimes lah. Cakap pun kadang-kadang main lepas ni. Happy go lucky kot. Best feature, I think. Orang cakap macam tu. Dia sangat cute dia. Suka attitude dia kot. Sebab nama dia sama memang, macam jodoh dia. Nyabar. Attitude wise, memang outgoing. Memang selamba je. Yelah kan, dia dalam field aviation ni. Dia layan air, pandai layan. Dia perempuan dalam kerja hidup lelaki. Memang dia kena selamba lah. Well, generally, baik lelaki yang baik. Dia ambil engineering, aviation, kapal terbang, banyak lelaki. Dia dapat sebab dalam field aviation pun. I guess commitment dia sungguh lah. Bukan. I love her, duh. I think he's ready to be a husband. That's why I said yes. As I said, bah, sayang dia lah. Dia penyabar, so dia walaupun I macam nak angin ke apa ke, so dia boleh terima I lah. Sebab dia faham orang lain, boleh lah, memang faham. Biasalah perempuan, you know when that time comes, every month, mana layan lah. Mak dia cakap apa? Best moment. Banyak sangat lah. Nimuan, best moment. Abang selalu pergi diving. Yes, masa kita orang pergi diving together. Okay. Pulau lah. Mostly diving lah. I love diving. He was there. They enjoy doing that lah. She influenced me. I believe it was him. Well, I think I said it first. Most probably SMS kot. I can't remember. First. Masa tu, we all tengah so-called dating lah dekat Lamanda. And then, masa tu tengah tengok movie. Before movie tu lah, dinner. Then he so-called pop the question. Tak sangka boleh cakap. So, macam tu lah. Macam plan je. I don't know. Masa tengah makan, tiba-tiba dia tanya. But glad I said lah. Thank you very much for accepting me in your life. Please, we will be happy together forever. Sayang, I love you. I love you so much. And hopefully, we can be a couple forever. Doakan kami kebahagiaan. Terima kasih. Doakan kebahagiaan kami dan thank you very much.